Salam sejahtera kepada Berita Harian Online bersama saya Nur Fazlina binti Abdul Rahim dan jurugambar Nik Abdullah Nik Omar untuk melaporkan perkembangan terkini banjir di Kelantan. Saya kini berada di Kampung Melo bersama tinjauan dengan Jabatan Bomba dan Penyelamat untuk melihat keadaan kampung yang mula ditenggelami air sejak malam tadi. Untuk rangkuman, jumlah mangsa banjir di Kelantan sehingga tengah hari ini terus meningkat kepada 520 mangsa berikutan hujan lebat sejak kemarin. Mangsa banjir membabitkan 141 keluarga itu ditempatkan di 13 pusat pemindahan sementara, membabitkan 5 daerah iaitu Pasir Mas, Tanah Merah, Macang, Kota Baru dan Pasir Putih. Berdasarkan portal e-banjir Kelantan, Pasir Putih mencatatkan mangsa banjir paling tinggi iaitu 244 mangsa membabitkan 76 keluarga. Bersama saya pengarah Jabatan Bomba Kelantan Muhammad Nazili Mahmud untuk mengulas perkembangan banjir. Assalamualaikum Tuan, mungkin boleh ulas perkembangan dan lawatan hari ini Tuan. Okay, pada pagi ini kita sedang membuat tinjauan lah keadaan banjir di Kampung Melo ni, yang mana di kawasan ini kita telah pindahkan, pemindahan telah dibuat iaitu seramai 107 orang melibatkan 22 keluarga lah. Jadi mereka ni ditempatkan di Sekolah Menengah Ketengri. Jadi ada di antara mereka ni berpindah secara sukarela lah. Dah ramai yang berpindah, jadi kesedaran seperti ini adalah satu yang sangat baik lah, yang mana kita nak mengelak daripada berlakunya perkara yang tidak diingini lah. Jadi berapa pusat pemindahan Tuan di daerah Ketereh ni? Ada tiga pusat pemindahan, iaitu di Sekolah Menengah Ketereh dan ABIM dan juga Pasar Melo. ABIM dan juga Pasar Melo. Persiapan bomba macam mana Tuan setakat? Kita memang menempatkan anggota kita di kawasan-kawasan yang kita jangka naik ke air ni, dan setakat ni Alhamdulillah lah, semuanya berjalan lancar lah. Okey, terima kasih Tuan. Setakat ini saja perkembangan terkini daripada saya Nur Fazlina binti Abdul Rahim dan jurugambar Nik Abdullah Nik Omar. Teruskan bersama Berita Harian untuk mengikuti perkembangan lanjut dan jangan lupa dapatkan akhbar BHSO untuk laporan lengkap. Thank you.